Ada tengok tak yang saya bagi hari tu? Ada. Okey. So saya adalah sebab saya tak ulang balik yang hari tu punya. Okey, so saya akan proceed je. Okey, so siapa yang tak tengok nanti boleh tengok balik semula nanti. Okey. So hari tu saya dalam video tersebut saya dah cover sampai sini. Okey, sampai velocity ni kan. Okey, tapi saya ulang sikit lah supaya awak refresh balik. Okey. Apa yang penting dekat sini, okey, saya nak tekankan yang bahagian equation of the progressive wave ni. Okey. So atas-atas tu dia macam terminologi saja. Okey, nama-nama sajalah. Okey. So untuk progressive wave, okey, tajuk 11, tajuk 10 ni kita akan belajar berkenaan dengan gelombang lah. Okey. So basically under this subtopic, under chapter 10, okey, we going to have two types of wave tau sebenarnya. The first one that we going to learn is progressive wave. Okey. Yang kita akan belajar untuk tajuk depan ni. And then the second one is we call it as a stationary wave. Okay, so maksudnya kita akan ada dua jenis wave yang berbeza. Progressive wave ni, okay, dia hasil daripada source of disturbance. So saya ada juga masukkan dalam video sebelum ni, okay, dia hasil daripada source of disturbance. Okay, so maksudnya kalau tak ada source of disturbance, okay, maksudnya tak ada anything that can cause a disturbance in a medium, okay, maksudnya kita tak akan mampu menghasilkan gelombang. Okay, so maksudnya progressive wave dia akan terhasil daripada source of disturbance. Tapi stationary wave, nanti kita akan belajar, dia akan terhasil daripada satu principle yang kita panggil dia sebagai superposition. Superposition between two or more wave lah. Okay, so maksudnya dia hasil pertembungan di antara dua wave. Okay, dua wave tu adalah wave progresif. So maksudnya contoh you ada satu wave kat sini, progressive wave pertama yang bergerak ke sini, and then satu lagi progressive wave kedua yang bergerak ke sana, ke kiri, progressive kedua. So bila dua wave ni bertembung at one point, contoh diorang ni bertembung kat sini, okay, dia akan menghasilkan satu wave yang kita panggil dia sebagai stationary wave lah. So basically stationary wave ni adalah hasil pertembungan di antara dua progressive wave. Barulah terhasilnya stationary wave ni lah, iaitu superposition tu maksudnya pertembungan di antara dua wave. Okay. Dua wave apa? Dia adalah progressive wave. Macam tu lah basically. Okay, so progressive wave dia terhasil daripada source of disturbance. So that are the differences between progressive dengan stationary. Macam mana dia orang ni terhasil. Okay. So untuk progressive, equation dia adalah yang ini. Okay, dia macam lebih kurang chapter 9. Tapi chapter 9 yang bahagian belakang ni kita panggil dia phi. Kan, yang bahagian kx ni kita panggil dia macam ni. Okay, tapi chapter 10 kita tak panggil phi dah. Okay, kita panggil dia sebagai kx. And then difference dia adalah y. Okay, dalam chapter 9 kita panggil displacement sebagai x. Tapi dalam chapter 10 displacement kita panggil dia sebagai y. Okay, and the equation is a sin omega t plus minus kx. A tu adalah amplitude. Omega macam biasalah, omega adalah angular frequency, okay, ataupun angular velocity. Okay, k tu kita panggil sebagai wave number, t is time, and y will be the distance moved by a particle. So maksudnya whatever distance lah, it depend on the information that we provided into the equation here. Okay, so x will be the distance of the particle from the origin. Okay, x yang kat belakang tu. Okay, so lepas tu kalau perasan dalam equation ni sebenarnya dia ada dua equation, iaitu satu plus satu lagi minus. Tapi untuk memudahkan awak ingat, dia masukkan semua dalam satu general equation macam ni lah. Okay. Tapi sebenarnya dia consists of two types of different equation. Okay. The differences is like dekat sini plus minus ni. Okay. Untuk certain situation, equation awak akan plus. Untuk certain situation, equation kita akan jadi minus. Okay. So apa yang menyebabkan dia jadi plus minus tu adalah it's because of the direction of wave propagation. Okay, so macam imagine lah. Okay, awak nampak lautan kan? Okay, kalau kat lautan tu, bila ada kapal lalu, okay, kita nampak direction of wave tu, dia travel semakin menghampiri pantai kan? Sebab tu pantai kita ada berombak. Okay, so maksudnya the direction of wave travel tu semakin menghampiri pantai. That is the direction of wave propagation. We can see wave tu travel ke mana lah basically. Okay. So contoh kalau awak nampak ataupun dalam soalan cakap wave awak propagate to the right, meaning that your wave is travelling to the right. Okay, so equation yang awak perlu guna untuk cari displacement, iaitu y yang ini, adalah a sin omega t minus kx. Okay, minus eh. Macam force kan, kalau right kita plus kan. Tapi berbeza dengan chapter 10. Kalau right ke kanan dia adalah negative.
Lepas tu kalau wave awak tu propagate to the left. Okay, maksudnya you look at the question that saying that your wave is propagate ataupun your wave is travelling to the left. Okay, in order to find the displacement of the wave. Okay, the displacement of a particle within the wave lah basically. Displacement ni. Okay, so equation yang boleh gunakan adalah tambah kat sini. Okay, ingat. Right, negative. Okay, left, positive dekat situ. Okay. So, itu saja yang membezakan dia. Okay, so maksudnya you need to determine by your own based on the question. Okay, so lepas tu yang ini kita ada velocity. Okay, so untuk chapter 10, we're going to have two types of velocity. Okay, the first one, we're going to study about the particle vibrational velocity and the second one is about the wave propagation velocity. So, the first one ni adalah awak anggap contoh awak ada satu wave. Okay. So dalam contoh wave yang inilah. Okay, so contoh dalam solid line wave tu. Dekat wave tu dia ada partikel-partikel. Tak kisahlah habuk ke, particle of the medium ke. Okay, contoh wave tu adalah benang. Benang yang awak macam main tali dan awak gelombangkan benang tu kan. Okay, so mungkin partikel-partikel dalam tali tu. Okay, so cara untuk kita cari the velocity, okay, vibrational velocity of that particle within the wave adalah dengan menggunakan equation daripada kolom pertama. Okay, lepas tu untuk kita cari berapakah, seberapa pantas wave ni untuk travel ke kanan ataupun ke kiri. Okay, contoh wave yang solid line tu, that is the original place kat sini. Okay, after a few moment, dia dah ke kanan, ke kanan kan ni, ke kanan. Okay, so dia dekat dotted line tu. So apa yang kita nak kaji dekat velocity dekat sini adalah seberapa pantas wave tu shifted to here. Seberapa pantas dia bergerak. Okay, so equation dia adalah yang sebelah, kolom sebelah kanan lah. Okay, that is the differences. So equation untuk velocity particle ada dua, iaitu is generate from V is equal to the rate change of displacement lah. Okay, Y tadi equation kita yang ini, general equation. And then bila kita differentiatekan with respect with time, kita akan dapat equation yang ini. Okay, ataupun equation nombor dua ni dia datang daripada chapter 9. Okay, tapi chapter 9 equation dia V is equal to omega A square minus X square. Okay, tapi kita kan chapter 10. X tu tukar kepada Y. Macam tu je. Okay, so maksudnya untuk kita cari particle vibrational velocity, dia ada dua equation. Satu yang ini, satu lagi yang ini. Dua-dua boleh guna. Contoh kalau soalan bagi awak information berkenaan dengan wave number iaitu K. Okay, so maksudnya you can use the first equation. Okay, if the question give you information berkenaan dengan displacement iaitu Y. Okay, so maksudnya you can use the second equation in order to find the velocity of the particle in the wave. Okay, so yang kedua, kolom yang sebelah ni, okay, dia adalah untuk kita study seberapa pantas wave to travel. Maksudnya tadi macam kita ada gelombang nak ke pantai tu kan, seberapa pantas daripada kapal yang menghasilkan gelombang tu. Okay, dia bergerak ke situ, ke tepian pantai itu berapa pantas? Itu adalah velocity yang inilah, iaitu wave propagation velocity kita panggil dia. Okay, the equation will be equal to V is equal to lambda darab frequencies. Okay, so it's all starting from V is equal to distance bahagi dengan masa. Okay, distance kita labelkan dia sebagai lambda sebab we just take one whole cycle here. Okay, one whole cycle dari segi displacement kita panggil dia sebagai wavelength. Okay, so sebab tu kita masukkan dekat situ. Okay, so for one complete wavelength, biasanya masa yang diambil untuk satu-satu cycle tu sempurna adalah one period lah kan. Okay, so maksudnya T lah dekat sini. So bila you divide it, okay, lambda bahagi T, so you dapatlah you tak dapat frequency lagi. Okay, you substitutekan F is equal to 1 over T. Okay, so maksudnya 1 over T kat sini sama dengan F lah. Okay, so bila kita substitutekan kat situ, so dapatlah equation yang bawah ni, iaitu the wave propagation velocity will be equal to V is equal to wavelength darab dengan frequency. Okay. So dekat sini ada lagi satu tambahan, okay, konsep. Okay, the velocity of the particle is always varies with time. Okay, so ingat, velocity untuk particle sentiasa berubah-ubah, tetapi velocity untuk wave to travel ke mana-mana, it's a constant velocity. So macam awak nampak dekat laut lah. Contoh kalau ada kapal lalu and then dia menghasilkan gelombang. Dan gelombang tu macam steady je kan pergerakan dia ke tepi pantai tu. Sebab tu daripada situ kita dapat nampak lah bahawa wave velocity sifat dia adalah constant speed dia. Tapi vibrational particle, okay, dia adalah varies with time. That is the characteristic of the velocity that you need to remember because it might be asked
during the UPS lah. Okay. So okay tak setakat ni? Okay ke? Okay. Okay. So kalau ada soalan terus tanya eh. Okay, good. So now kita masuk yang baru yang saya tak cover daripada last video. Okay, so dalam subtopik 10.1D ni, okay, dia nak ajar awak macam mana cara untuk construct graph displacement versus time, y versus t dan juga displacement versus x. So dia nak ajar awak lah macam mana dia nak awak nak construct graph tersebut. Okay, so contoh sekarang ni, dia bagi example lah. Okay, example equation yang kita ambil untuk kolom pertama. Okay, kolom pertama adalah untuk kita buat graph y against x. So maksudnya paksi y kita adalah y, iaitu displacement. Paksi x kita adalah x, iaitu distance. Okay, ingat y displacement, x adalah distance. Okay, so macam mana kita nak construct a graph? So contoh, let's say it given the general equation here, y is equal to a sine omega t plus kx. Okay, so bila soalan bagi, okay, for the particle at t is equal to 0. So maksudnya dia nak awak substitutekan t awak sama dengan kosong daripada equation atas ni. Okay, the equation of the particle given is given by, so maksudnya kita substitutekan t sama dengan kosong kat sini. So ni akan jadi kosong lah. Okay, so equation yang tinggal adalah y is equal to a sine kx. So ini adalah equation yang tinggal. Okay, dengan condition at t is equal to 0. Okay, so bila kita dah substitute macam tu, kita dapati bahawa graf kita adalah graf sine. So macam biasalah awak lukislah graf sine. So kalau siapa tak ingat graf sine, dia adalah start dekat kosong. Okay, and then dia adalah y positif a kan. Maksudnya dia graf sine yang positif. So maksudnya it's starting from 0 and it's travelling upward first and then downward macam ni lah. Okay, kalau graf awak y negative a sine kx, so maksudnya dia negative sine. So ni positive sine kan graf. So kalau graf negative sine, maksudnya awak still start kat kosong tapi you travel downward first and then upward. That is the differences between graph positive sign dan juga graph negative sign. Saya rasa tahulah kan, belajar dekat matematik graph function. Okay, so daripada equation ni, barulah awak lukis graph macam yang saya lukis ni. Okay, y adalah paksi y saya, x adalah paksi x saya. So kedua-duanya dalam meter sebab y adalah displacement, x adalah distance. Okay, and then you just sketch for me one cycle, one complete cycle ataupun two complete cycle pun dah cukup dah. Okay. So lepas tu daripada sini, okay, saya nak awak ingat untuk paksi x bersamaan dengan x, one complete cycle will give you information berkenaan dengan lambda. Okay, so maksudnya paksi x awak mestilah x. Okay, so one complete cycle, value dekat situ, contohnya value dekat lambda tu adalah 6. So maksudnya awak punya lambda adalah bersamaan dengan 6 meter. So itu yang saya maksudkan lah. Okay, so one complete cycle will give you information berkenaan dengan lambda, iaitu wavelength. And then daripada terminologi yang sebelum ni, video sebelum ni, saya ada juga define wave number punya equation. So k is equal to 2 pi over lambda. This is equation for k lah, iaitu wave number. Alright, so mungkin dalam soalan minta awak cari k. Okay, tapi dalam graf awak dah dapat value lambda. So tak ada masalah lah untuk awak dapatkan value wave number dengan menggunakan equation ini. Okay, so itu untuk kes yang simple. Okay, iaitu dia punya time sama dengan kosong. Tapi apabila ada lagi satu condition, banyaklah condition sebenarnya. Ni salah satu sajalah. Okay, so for particle at t is equal to 0.25 period. Okay, so maksudnya sekarang ni, tadi t is equal to 0 second. Okay, so sekarang t awak adalah bersamaan dengan 0.25 period. Okay, ataupun dari segi pecahan 0.25 adalah bersamaan dengan 1/4 period. Okay, supaya senang sikit lah. Okay, so kita substitutekan value kita, iaitu t sama dengan 1/4 period dalam equation kita yang ini. Okay, kat sini. So dia akan jadi yang inilah yang saya dah substitutekan ni. And then omega kita substitutekan kepada it's equal to 2 pi over t. Okay, so maksudnya jadilah macam ni. Okay, and then kx tu tak substitute apa-apalah. Okay, so bila kita kembangkan, kita cancelkan t dengan t kat sini. And then kita mudahkan 2 dengan 4 ni, so dia akan dapat pi per 2 plus kx. And then we just rearrange the equation. So y is equal to a sine kx plus pi over 2. Ha, macam ni. Okay, so maksudnya dekat sini, awak ada graph sine. Awak punya function adalah sine. Okay, so sepatutnya awak punya graph start dekat kosong and then travel ke atas. Okay, tetapi oleh kerana awak ada tambahan phase kat belakang ni. Okay, iaitu plus pi over 2,
graf awak tak boleh start dengan kosong. Okey, maksudnya graf you tak boleh start kat kosong kat sini. Okey, dia akan ada tempat lain, dia start kat tempat lain. Okey, so macam mana kita nak determinekan the pattern of the graph? Okey, first tak apa, awak conteng je dulu graf awak sebagai graf sine. Okey, so bila awak nampak ada plus pi over 2 dekat dalam equation awak, so ada dua cara. Okey, ada dua definition yang you boleh extract sebenarnya. So it depend yang mana satu awak selesa lah, dua-dua konsep boleh guna. So, contoh kalau nampak plus pi over 2, ni konsep pertama. Maksud dia adalah you shift your y axis to the right. Okay, yang ini. Okay, so maksudnya you can shift your y axis to the right. So contoh, awak dah lukis graf sine tadi kan? Yang macam saya lukis graf yang ni. Warna hijau tu adalah graf asal awak dekat kosong. Tapi oleh kerana dalam equation kita ada plus pi over 2 kat situ. So maksudnya you imagine, you dragkan awak punya y axis tu kepada tempat yang new ni. Okay, so maksudnya you dragkan to the right, ke kanan. Positive to the right sebanyak pi over 2. Pi over 2 dekat sini lah, separuh daripada pi. Sini adalah pi over 2, pattern dia. Sini adalah pi, sini adalah 2 pi. Kat tengah ni adalah 3 pi per 2. Okay, so maksudnya pi over 2 adalah pattern graf awak mestilah daripada sini ke sini sajalah. Macam tu pattern dia, so maksudnya awak dragkan sampai sini. Okay, so maksudnya dekat situ. So maksudnya sekarang ni paksi y awak berada dekat yang tempat baru tu lah, yang dekat new ni. Okay, so bila awak lukis balik, so dia akan jadi dalam gambar macam ni lah. Okay, iaitu dia akan jadi bentuk cos pula. So kena hati-hati lah, walaupun awak punya function ataupun equation awak dalam sine, tapi oleh kerana kat belakang tu dia ada plus pi over 2, so dia akan membuatkan awak menghasilkan graf berbentuk cos. Okay, so maksudnya kat sini, y is equal to a sine kx plus pi over 2, okay, it's also equal to graph a cos kx. Betul tak? Ini adalah graph cos kan? Sebab kita start dengan amplitude. So dia adalah sama je dengan graph a cos kx. Macam itulah. So basically, so ingat, so dua ni adalah graph yang sama. Satu, dua. Okay, so cara you nak lukis balik tu yang mungkin ada masalah sikit lah, sebab dia ada plus minus pi over 2 tu. Okay, so ni konsep yang pertama. So saya ajar berdasarkan awak drag y axis. Okay, tapi ada lagi satu konsep, okay, yang awak boleh guna juga dengan konsep awak shift the wave instead of the y axis. Okay, tadi kita shift kita punya y axis, tapi sekarang kita nak cuba konsep kita nak pindahkan pula wave kita tu. Okay, so macam awak belajar, okay, dalam equation yang kita belajar tadi, dia adalah plus. Okay, equation kita tadi adalah plus pi over 2. So kalau tengok dekat nota yang saya bagi tadi, kalau plus kita bergerak ke kiri ke kanan? Siapa ingat? Plus ke kanan. Ke kanan kan yang ni ha. Okay, kalau tengok ni, kalau plus, ke kiri, sorry. Kalau plus dia adalah ke kiri. Okay, so maksudnya you can imagine, you can tell that your wave is propagate to the left. Okay, ke kiri. So maksudnya dalam konsep yang seterusnya ni, okay, saya imagine, okay, graf saya yang asal adalah yang solid line warna hijau cair tu. Okay, so maksudnya bila saya nampak dekat sini plus, okay, plus pi over 2. So meaning that my wave is propagate to the left. Okay, left, propagate to the left. Okay, so maksudnya daripada asal sine wave saya, so maksudnya saya punya wave tu dia akan shifted to the left, jadilah dia dekat dotted line warna hijau tu. Okay, so daripada situ, you bolehlah construct graf yang baru. So maksudnya, you tak gerakkan you punya paksi y tau, you gerakkan wave you sekarang ni. So graf awak dia akan jadi macam ni lah. Iaitu you start dekat atas amplitude and then macam biasalah. Okay. So sama juga kalau yang macam sebelah kiri ni. Okay, yang sebelah kanan ni. Sorry. Yang ni. Okay, yang sebelah kanan ni adalah graf y against t. So maksudnya y axis awak adalah displacement, x axis awak adalah t. Okay. So ni adalah general equation yang diberi sebagai contoh. Okay, so kita nampak dia adalah negatif. So maksudnya kita tahu bahawa wave kita tu propagate to the right. Okay. So kita sketch our graph macam biasa. Dia bagi condition kat sini x kita sama dengan kosong. So kita substitutekan x sama dengan kosong kat sini. So yang ini akan jadi kosong lah. So yang tinggal adalah a sin omega t macam yang ini. Okay, so senang je. Graph a sin omega t adalah graph sin biasa. Okay, start kat kosong and then it positif kan. So dia akan travel ke atas dulu, one complete cycle. So bila awak punya paksi x awak adalah t. Tadi paksi x kita x. Yang ni. Okay, sekarang kalau paksi x kita adalah t. Okay,
Dan one complete cycle, dia akan bagi awak information berkenaan dengan period. Okay, tadi one complete cycle, dia akan bagi information berkenaan dengan wavelength. Itu kalau kita punya X adalah sama dengan X. Tapi kalau X aja kita sama dengan T, iaitu time. So one complete cycle will give you information about period. Okay, so itu yang you boleh extract from the graph lah. So nanti kalau dalam soalan dapat graph, you tengok paksi X dia tu T ke X. So kalau X one complete cycle, value dia adalah lambda. Kalau T one complete cycle, value dia adalah period. So daripada situ you bolehlah cari you punya omega mungkin. Okay, so contoh T kat situ dia bagi 6 second. So maksudnya you punya period adalah 2 pi bahagi dengan 6 second. So you dapatlah you punya omega sama dengan berapa. Macam tu basically. Okay, so tadi lambda kita boleh dapat K. Kalau daripada period, kita boleh juga extract kita punya omega. So lepas tu, condition seterusnya diminta kat sini. What if your X is equal to 0.25 lambda? Okay, so maksudnya dia bersamaan dengan 0.25 ni saya tukarkan dia kepada pecahan, dia adalah 1/4 lambda lah basically. Okay, so bila kita substitutekan X kita bersamaan dengan 1/4 lambda, okay, equation kita akan jadi macam ni lah. Okay, dia akan jadi macam ni. Okay, so lepas tu dengan syarat yang bahagian K tadi, that general equation at the first place is KX. Ada KX kat sini. Nah, ini equation asal dia, iaitu A sin omega T minus KX. So untuk condition yang bawah tu, you substitutekan X you kepada 1/4 lambda. Eh, 1 lambda/4. Okay. Lepas tu dekat bahagian K ni, you substitutekan equation K, iaitu K sama dengan 2 pi/lambda. Okay, yang K kat sini adalah K yang ni. Ini adalah K. 2 pi/lambda adalah K, yang ini adalah you punya X. Macam tu lah. So kita terus substitutekan value kita. So A sin omega T KX tu terus substitutekan K sama dengan 2 pi/lambda, X sama dengan lambda/4. That is the condition from the question here. Okay, example, sorry, from the example here. And then bila you substitute and then you potong mana yang boleh potong, ringkaskan semua, you akan dapat equation yang second ni. Y is equal to A sin omega T minus pi/2. Okay, so sekarang ni, bila awak nampak untuk kita apply konsep yang pertama, iaitu konsep X, Y axis, shift Y axis. Okay, ni konsep yang pertama. So bila nampak -pi/2, kalau untuk apply Y axis punya shifted left ke right, so dia akan jadi left lah, to the left. Negative to the left. Okay, so maksudnya contoh pada asalnya ini graf saya, iaitu graf sine yang solid line tu. Yang ini yang solid line eh. Okay, graf asal adalah yang old tu. Paksi saya kat situ. And then bila saya nampak ada -pi/2. So meaning that I need to shift my Y axis to the left by pi/2. So saya dragkan kepada part new punya axis tu. Okay, sebanyak pi/2. Okay, and then my graph will become like this. Macam ni lah, dia akan jadi negative cos punya graph. Okay, so maksudnya nanti equation Y is equal to A sin pi omega pi, omega T minus pi/2 is also equal to negative A cos KX punya graph. Okay, dia negative cos. Macam tu lah basically, that is the important thing that you need to understand. Okay, so maksudnya daripada graph sin, dia boleh juga bersamaan dengan graph cos. Macam tu. Alright. Okay ke? Semua? Okay. Okay dah eh? Okay. So iaitu daripada konsep you shift your y axis. Okay, konsep yang kedua tadi saya ajar, you nak shift you punya wave instead of y axis pun boleh juga, tak ada masalah. Okay, so contoh kalau kita nampak tadi equation kita negative kan? Negative pi/2. So tadi kita dah belajar kalau negative maksudnya wave kita tu travel ke kanan, propagate to the right. Okay, so maksudnya kita imagine initially wave kita adalah sine wave macam biasa, start kat kosong yang macam warna hijau cair tu. So bila kita nampak equation kita negative, so meaning that our wave is propagate to the right. So awak shiftkan wave awak tu to the right. Okay, by pi/2 jugalah. Okay, and then awak dapatlah graph yang macam dotted line tu. Okay, ingat ni awak shift awak punya wave. Okay, so maksudnya paksi Y awak still dekat situ. So maksudnya untuk lukis kembali, so you kena extrapolate kat sini lah. So jadilah dia Y macam ni. Okay, graph yang macam dekat sebelah ni, yang ini. Macam tu. Okay, so maksudnya you ada dua cara. Sama ada you nak shift your Y axis pun boleh, you nak shift your wave pun boleh. Tapi dari segi sign, untuk Y axis, positif dia ke kanan. Okay, negatif dia ke kiri. Tapi kalau nak shift your wave, okay, positif dia akan jadi ke kiri. Positif dia akan jadi ke kiri, negatif dia akan jadi ke kanan. So dia terbalik. So you need to be very careful. So for my suggestion,
saya nak awak pilih satu je konsep yang awak selesa supaya awak tak tertukar-tukar. Sebab dia punya plus minus tu dia terbalik. So kena hati-hatilah. So you pilih mana konsep yang selesa, sama ada you nak shift your y axis yang macam atas saja ke, ataupun you nak shift you punya wave macam yang second method kat bawah ni pun boleh, tak ada masalah. Okay. Alright. So itu je. Okay, and then we have example. Okay, example ni, so the graph shows above in figure above, wah banyaknya above, okay, is the displacement of the particle in transverse progressive wave again distance from the source of a particular instance, at a particular instance. Okay, so maksudnya y-axis awak adalah displacement and then against distance. So maksudnya kat sini dia tak tulis, so awak tambah sikit, dia adalah x dalam millimeter. Okay, sebab apa? Sebab biasanya dia akan synchronize unit dia dengan unit yang atas tu. Okay. Alright, so apa yang kita boleh study kat sini? So dia cakap kat sini, write down the point where the speed of the particle is equal to zero. Okay, so maksudnya dia nak V of the particle. So just now, we already learned, okay, there are two types of velocity in this subtopic. Okay, the first one is coming from particle. Okay, the second one is coming from wave. Okay, so untuk partikel kita ada lagi dua, pecah lagi dua. Okay, itu yang pertama dan juga yang equation yang kedua. Untuk wave dia ada satu saja equation. So soalan tadi dia minta kita cari velocity partikel. So maksudnya it's either the first equation here ataupun the second equation here. So kita akan guna yang first lah. Okay, Vy is equal to A omega cos omega t plus minus kx. Okay, so saya dah tulis equation dekat bawah ni. Okay, so kita akan guna equation yang inilah untuk partikel. Okay. Alright. So lepas tu, soalan minta kita bila masa speed awak akan jadi kosong. So ini dia ada guna konsep simple harmonic motion punya konsep juga. Okay, yang macam kita macam mana kita nak cari A maximum, macam mana kita nak cari V maximum, semua tu. Okay, so maksudnya untuk kita cari speed is equal to zero. Okay, apa yang awak perlu buat untuk equation ni adalah awak kena make sure dekat value cos apa, okay, dekat mana yang akan menghasilkan cos something V is equal to zero. Okay, sebab apa? Sebab dekat bahagian trigonometri ni lah yang menentukan sama ada awak punya velocity tu maximum ke minimum ataupun zero. Itulah dia punya konsep. Macam simple harmonic motion. Okay, so bahagian trigonometri ni, so dia minta kita velocity kosong kan? So kita kena make sure dekat dekat angular displacement yang mana kita punya cos something tu sama dengan kosong. Okay, kalau awak tekan calculator dalam mode radian, okay, cos pi over 2 tak silap saya. Okay, cos pi over 2. Pi awak, theta awak sama dengan pi over 2 ataupun 3 pi over 2 kot. Nah, ataupun 3 pi over 2. Okay, so bila awak tekan calculator, cos pi over 2 ataupun cos 3 pi over 2, dia akan menghasilkan value awak yang dekat sini dia akan jadi kosong. Okay, sebab apa? Bila awak tekan calculator cos pi over 2, dia sama dengan kosong kat sini. Okay, so bila cos something-something tu kosong, the whole here, velocity here akan jadi sama dengan kosong. Okay, so maksudnya untuk kita detect dekat point mana velocity kita akan kosong adalah dekat point yang pertama yang ini dan juga point yang ini. Okay, so maksudnya kat sini, saya dah beritahu hari tu, one complete cycle, berapa radian? Siapa ingat? One complete cycle berapa radian? Anyone? One complete cycle. 2 pi. Yes, 2 pi. So maksudnya one complete cycle dalam graf saya ni yang warna saya warnakan oranye tu, itu adalah one complete cycle saya. This is 2 pi. Okay. So ni adalah one complete cycle. Okay. Sebelah dia tu another cycle. Kiranya lah supaya awak nampak lah kan. Sini adalah another cycle. So nanti mungkin dia bersambung lah. So ini adalah another cycle. So ni second cycle lah basically. Macam tu. Alright. So maksudnya one complete cycle, okay, dari segi angular displacement kita panggil dia sebagai 2 pi lah kan. Okay, so maksudnya dekat sini kat tengah ni adalah pi. So dekat sini adalah pi over 2. So dekat sini adalah 3 pi per 2. Okay, so maksudnya untuk kita mendapatkan velocity kosong, okay, saya dah buat tadi, cos theta kita iaitu angular displacement kita mestilah berada dekat pi over 2 ataupun 3 pi over 2. Okay, so maksudnya pi over 2 adalah dekat point ni.
Okay, and 3 pi over 2 adalah dekat point R. So this is the point where our velocity will going to be equal to 0, iaitu point P and point R. Okay, that is the answers. Betul tak? Point P dengan point R tu lah. Okay, so jawapan dia sekejap. Kita tengok bawah. Okay, yes. Point P and point R. Okay. So macam itulah cara awak untuk dapati, untuk study dekat mana speed awak sama dengan kosong adalah dengan cara you make the whole trigonometry tu sama dengan kosong. So you imagine angular displacement apa yang membuatkan cos awak dapat kosong. Okay. So tekan kalkulator. Antara yang awak boleh tekan adalah kosong ataupun pi over 2 ataupun pi ataupun 3 pi per 2 ataupun 2 pi. So tekan satu-satu. So you tengok, you nak kosong, so cari yang mana yang dapat kosong. So dekat situlah awak punya velocity akan dapat kosong. So this group only. So tak payah tekan banyak-banyak. So try mana-mana antara 5 ni. Okay. So lepas tu, settle dah part A. Okay. Part B, write down all the point where the acceleration of the particle is maximum. So sekarang ni, kita ada equation velocity. Iaitu velocity is equal to A omega cos. Okay. Jadi velocity kita adalah V is equal to A omega cos omega T plus minus kx. Okay. So contohlah saya pilih, tak kisahlah saya pilih plus ke minus kan. Sebab dia tak cakap pun wave kita tu propagate ke mana. Okay, and then untuk kita dapatkan acceleration, acceleration is equal to dv over dt. Okay, so we need to differentiate the equation above with respect with time lah. So maksudnya kita differentiate A omega cos omega t plus minus kx. Okay, so kita akan differentiate dia. Okay, so nanti saya akan dapat negative A omega square sine omega t plus minus kx. Okay, so maksudnya kat sini kalau saya nak dapatkan saya punya value apa tu, particle acceleration saya sama dengan maximum, iaitu maximum value. Okay, ni dari segi magnitude tau. Okay, so saya kena make sure saya punya trigonometry function ni adalah bersamaan dengan sine berapa bersamaan dengan 1. Sebab apa? Sebab trigonometry function ni dia tak boleh lebih daripada 1. Dia tak akan pergi 1.01 ke, tak akan. Okay? Sebab maximum value for any trigonometry function, tak kisahlah sine ke cos, dia adalah 1. Okay? So in order to find maximum acceleration, so I need to make sure my trigonometry part here, yang ini, adalah bersamaan dengan 1. Okay? So kalau tekan calculator, sine berapa sama dengan 1? Macam rasanya? Sin kosong sama dengan kosong. Okay, sin pi over 2. Sin 90. Ah, kan? Sin pi over 2 kan? So sin pi over 2 kita akan dapat pi over 2. Okay, ataupun sin 3 pi over 2 pun kita akan dapat 1 juga. Okay. So maksudnya maximum acceleration awak dia akan terjadi dekat pi over 2 dan juga 3 pi per 2. Okay, so maksudnya samalah dengan point tadi kan? Point tadi pun dekat pi over 2 dengan 3 pi per 2. So maksudnya maximum acceleration will happen at point P and point R as well. Okay, tapi velocity dia akan jadi kosong kat situ. Dengan menggunakan equation tadi lah, cos kena sama dengan kosong. Sekarang kita nak maximum. So maximum kita kena jadikan trigonometry function part kita dalam equation sebagai 1. So kita kena fikir theta apa, angular displacement apa yang membolehkan sine kita dapat 1. Macam itulah basically. Okay. So, okay ke? Faham tak setakat ni? Ke pening? Jelas tak? Faham. Okay eh. Sebab saya rasa yang ini mungkin lecture tutorial ada bagi sebab dia ada juga konsep daripada chapter simple harmonic motion lah. Okay. Alright. So lepas tu settle dah part B. And then part C, write down the point where the velocity of the particle is opposite to each other. Okay. So tadi velocity kita kosong dekat point P dengan point R. So maksudnya we can ignore that part because there is no velocity at all at that point. Okay. So maksudnya point-point yang tinggal tadi. Ni dah cantik dah. Okay, saya padang sikit yang mana tak perlu. Okay. So tadi point yang point mana tadi? Point P kita dah boleh ignore. Sebab apa tadi velocity kita kosong dekat dua point tersebut. So sekarang ni point yang tinggal adalah point Q, point S, point T. Okay. So maksudnya dekat point mana yang awak rasa kita punya velocity direction is opposite to each other. Rasa-rasanya dekat mana? So maksudnya dia dekat sini lah. Okay, dia dekat sini. Dia antara point Q dengan point S. Sebab apa kat sini direction velocity kita ke bawah
And then yang kat sini direction velocity ni ke atas. Okay. So yang ini dia ke bawah. Okay. So maksudnya yang opposite to each other adalah Q dan juga point S. Okay. So itu yang dimaksudkan kat situ lah. The direction of the velocity of the particle adalah dekat point Q. Is it point Q? Yes, point Q dan juga point S. Sebab apa? Sebab point P dan R tadi kita dah cancelkan awal-awal sebab dekat situ velocity sama dengan kosong. So ini tak ada direction langsung lah. Okay. So Q and S, yes betul. Okay, ni jawapan dia. Okay, and then D, write down the point where the particle are in phase. So untuk keyword ini, okay macam mana kita nak tahu point tersebut adalah in phase, okay, awak punya distance between two successive point. Okay, maksudnya distance between two successive point must be equal to pi. Okay, so maksudnya awak kena tengok antara poin-poin yang diberi tu, poin-poin yang mana jarak di antara mereka tu adalah one complete cycle, iaitu 2 pi. Ha, itulah yang dimaksudkan dengan poin yang berada dalam phase yang sama. Okay, so contoh saya padam sikit sini. Okay, kita ada poin P, Q, R, S, T. Okay, so distance di antara poin P dengan poin Q tak sampai 2 pi kan? So tak boleh. Okay, so distance di antara poin P dengan R pun tak sampai 2 pi. So maksudnya dia tak in phase. So distance di antara P dengan S pun tak sampai 2 pi. So distance di antara P dengan T tu lebih daripada 2 pi. So maksudnya tak ada phase langsung lah di antara P dan mana-mana point. So lepas tu kita boleh study pula di antara poin Q. Di antara poin Q dengan poin R pun bukan dalam 2 pi. Okay, jarak di antara Q dengan point S pun baru pi sahaja. So, jarak di antara Q dan juga T barulah 2 pi. Kalau tengok kan, dia adalah one complete cycle. So, that is the point yang berada dalam fasa yang sama. Okay, so maksudnya jawapan dia adalah point Q dan juga point T. Iaitu the distance between two successive point mestilah sebanyak 2 pi. Barulah kita cakap point tersebut adalah in phase. That is the keyword. Okay. The distance between the point are in phase when the distance are 2 pi. Nah, macam ni lah maksudnya. In phase maksudnya jarak di antara dua point tu adalah 2 pi. Okay, lepas tu dia minta state the amplitude. Amplitude tak ada masalah. Okay, just ambil dia daripada graph tu. Awak tengok graph ni, ini adalah amplitude awak. Ni maximum amplitude, ni minimum amplitude. Okay. So 10 millimeter. You need to be very careful with this unit. Okay, jangan hentam ambil 10 meter. Kadang-kadang dia nak dalam millimeter. Okay, so you need to follow this unit lah. So maksudnya dia adalah 10 millimeter amplitude. And then wavelength. Wavelength saya cakap tadi kita kena tengok. Paksi X kita adalah X kan? Okay, so maksudnya one complete cycle will give you information berkenaan dengan period ke wavelength? Tapi ingat. One complete cycle here. Dekat paksi X tu. Dekat sini dia akan bagi awak berkenaan dengan period ke lambda. Lambda. Okay. So you kena hati-hati. You tengok paksi you apa. Okay. Sekarang paksi kita adalah X. So maksudnya one complete cycle will give you information berkenaan dengan this is our lambda lah. Okay. So therefore my lambda will be equal to 0.8 millimeter. Alamak, cm. Okay. Okay. Sebab dia tak label kita punya graph ni tadi. Okay. So maksudnya dekat sini dia guna cm lah. Okay. Dekat sini dia guna cm. Okay, so we need to follow cm lah. Okay, tadi dia tak label kat situ. Saya assume dia millimeter. Okay, so maksudnya dia 0.8 cm. Okay, so macam tu. Okay, so ada tak yang tak faham? Nak saya ulang mana-mana tak? Okay ke? Okay. Okay, good. Alright. Lepas tu ada lagi soalan ke? Tak ada dah. Okay. Alright. Okay. Kita pergi sini sikit lah. Okay. Sebab nanti minggu depan saya ada masa setengah jam je nak habiskan lagi chapter ni. Okay. So superposition. So saya rasa yang ni tak ada masalah sebab as I know, okay, awak dah pernah dengar dalam SPM. Betul tak? Ke tak pernah dengar? Pernah dengar kan? Betul. Betul kan? Awak dah ada dua jenis superposition iaitu constructive interference dan juga destructive. Kalau constructive tu maksudnya dia membina. Okay. Kalau destructive tu bahasa dia apa entah student saya ada ajar saya. Dalam bahasa Melayu, destructive tak ingat lah apa. Dia macam memusnah. Apa? Pemusnah. Pemusnah. Okay, pemusnah. Pemusnah. Okay, good. Thank you.
Okay, dia macam tu lah. Okay, so apa yang dimaksudkan dengan principle of superposition? Okay, principle of superposition, when two or more waves are moving through a medium, okay, the displacement of the medium is equal to the sum of the displacement of that individual wave. Okay, so you imagine you ada satu benang and then satu kawan you pegang sebelah kiri, satu kawan you pegang sebelah kanan. Okay, so contoh benang tu contohlah, ia satu benang kan. Okay, and then you dekat sini. Kawan you dekat sini. And then you nak menghasilkan wave, so maksudnya you tak, you angkat benang you ke sini. Okay, and then kawan you pun angkat benang dia ke sini. Okay, so dia akan menghasilkan wave lah. So hasil pertembungan di antara benang awak dan benang, gelombang awak dan kawan awak tadi tu, okay, dia akan menghasilkan principle of superposition. Okay, iaitu pertembungan di antara dua wave ataupun lebih. Okay, dia akan menghasilkan, dia akan menyebabkan berlakunya superposition lah. Okay. So ini antara situation dia, contoh dia. Ini contoh wave yang pertama datang kat sini and then wave yang kedua. So diorang ni bertembung. Okay. So apa yang dimaksudkan dengan principle of superposition adalah the displacement at that medium. Okay, displacement yang terhasil, hasil daripada pertembungan tersebut adalah the summation of that individual wave. Contoh wave pertama, distance dia, amplitude dia adalah 2 cm. Okay, amplitude wave yang kedua adalah 1 cm. So maksudnya displacement wave yang terhasil at that medium adalah hasil pertambahan daripada wave yang pertama, iaitu wave pertama yang ini dan juga wave yang kedua. Itu yang dimaksudkan dengan superposition. Okay, so nanti dia akan jadi 3 lah ketinggian wave yang terhasil tu nanti. Okay, that is the what is the meaning by the sum of displacement of the individual wave. So principle ni dia boleh tanya dalam UPS juga. Okay, so macam tu lah. Okay, and then after dah bertembung tu, masing-masing membawa haluan masing-masing lah. Okay, it's moving away from the point where there is the dia superpose tadi. Okay. Okay, itu bahagian superposition. Okay. Interference, okay. Nama lain superposition, kita panggil dia sebagai interference. Jadi, diorang ni sama je sebenarnya. Okay. Interference is defined as the interactions, okay, of two or more wave motion. So, maksudnya dia hasil daripada pertembungan ke, pelanggaran ke daripada dua atau lebih wave lah, sama je lebih kurang maksud dia dengan superposition. Okay, tapi interference ni kita kategorikan dia sebagai kepada dua kelas lah. The first one is constructive interference. The second one we call it as destructive interference. Okay, so constructive dia akan, maksud dia adalah the resultant displacement is greater than the displacement of the individual wave. Okay, so contoh individual wave. So contoh dia gambar yang ni lah. Okay, gambar, awak nak refer gambar yang diberi pun boleh. So ni individual wave pertama kat sini. Ini adalah individual wave yang kedua. Okay, so bila diorang ni bertembung, okay, dia akan menghasilkan amplitude yang greater than that individual wave. Contoh sekarang ni individual wave pertama ni dia ada ketinggian dia adalah A saja. Individual wave yang kedua pun A saja. So bila diorang ni bertembung, okay, displacement yang terhasil adalah lebih besar daripada that individual wave lah, iaitu contohnya dia akan jadi 2A, iaitu ditambah saja. Okay, so ataupun ini kalau saya buat dia dalam satu flat condition lah. So before you have one wave Y1 and then second wave kat sini. Okay, wave pertama tinggi dia 1 cm, wave kedua tinggi dia 2 cm. So at point P, yang point hijau tu yang kat sini, okay, bila dia orang ni bertembung dekat point tersebut, so dia akan menghasilkan displacement yang besar. Okay, iaitu ditambah Y1 dengan Y2 lah. So contoh displacement dia adalah Y1 tambah Y2. So 1 plus 2 dia jadilah 3. So maksudnya displacement yang terhasil adalah it's a greater amplitude compared to that individual wave yang menghasilkan dia. Okay. And then kalau destructive pula, the other way around. Okay, destructive dia akan berlaku and then dia akan menyebabkan wave yang terhasil tu lebih kecil daripada individual wave. Okay, so contoh individual wave ni ketinggian dia A, dia bagi individual wave pertama. Yang kedua pun A. Okay, so maksudnya hasil pertembungan diorang ni dia akan menghasilkan gelombang yang ketinggian dia ataupun displacement dia lebih rendah daripada asal. So macam ni lah. So mungkin dia akan jadi flat macam ni. Okay, ataupun macam yang saya buat ni, satu wave yang pertama adalah 1 cm ke bawah. Okay, wave yang kedua dia adalah 2 cm ke atas. Dan bila diorang ni bertembung, dia akan jadi macam ni. Okay, dia still ada ada apa? Ada gelombang, tapi gelombang dia tu rendah. Okay, formation of the gelombang tu dia akan jadi amplitude dia lagi kecil lah daripada ni yang asal. Okay, so that is the idea of constructive dan juga destructive. Okay, dan benda yang paling penting awak kena tahu adalah point ini.
Ni adalah keyword penting. Okay. Untuk constructive interference, it will occur apabila wave pertama dan wave kedua tu ada same wavelength, same frequency and they are in phase. Maksud saya tadi, kalau nak tahu dia tu in phase ke tak, jarak di antara dia orang tu mestilah 2π. Okay. So maksudnya the phase difference between the phase, between the wave must be equal to 0 ataupun 2π ataupun 4π ataupun 6π ataupun 8π. Okay. So maksudnya kalau dua wave tu dia ada phase difference yang ini 2, 4, 6, 8 ni, maksudnya dia adalah in phase. So bila dia in phase dan dia bertembung, dia akan menghasilkan constructive interference. Okay. Tapi kalau wave-wave yang bertembung tu, sifat-sifat dia adalah macam ni. Okay. Iaitu dia sama wavelength, dia sama frekuensi tetapi dalam keadaan antiphase. Apa yang dimaksudkan dengan antiphase tu adalah the distance between two successive point yang dalam wave yang kita study tadi tu adalah di antara sama ada pi sahaja pun ataupun 3π ataupun 5π ataupun 7π, 9π dan seterusnya. Okay, dia akan menghasilkan destructive interference. Okay, so nanti ini boleh juga ditanya dalam soalan UPS. Macam mana destructive interference berlaku? So maksudnya dia adalah hasil pertembungan di antara dua wave yang sama wavelength, yang sama frekuensi tetapi dalam keadaan antiphase. That is destructive interference. Okay, kalau constructive tadi dia sama wavelength, sama frekuensi and in phase. Itu dia. So dia punya different dekat phase dengan antiphase ni. Yang depan tu semua sama. Same wavelength, same frequency tu semua sama. Okay. So itu yang membezakan the formation of constructive dan juga destructive interference. Alright. So I think that's all. Yang bawah tu macam berat je nak masuk hari ni. Okay. So any question tak? Okay ke? Okay ke semua ke tidur? Okay. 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 So alright. So I think that's all for today lah. Okay. Thank you for joining the class and then have a good day. Assalamualaikum. Salam. Terima kasih. Terima kasih.